putihlah. Jangan putih mata, jangan pernah lupa hati dalam hitam. Mulut terbuka tapi tak terkata. Buta gemerang bersuri, datang manis air muka senyuman di belakang. Hello guys, selamat datang ke channel Squad Berdasyat. Hari ini kita akan main Day One Quiz. Dimina oleh Topaz. Oleh siapa yang host eh? Bernama dia Sean Izwan The Quiz. Tapi perhadiran tu timpuhan dengan Isar Clan tu dah datang. So, tuh tengok eh. Besar gila. Sorry, ibu tak boleh cakap eh. Okay. So, ada ramai kecoh. Ramai kecoh dengan dia ni. Kawan si baik pada game on. Tapi, ada kehadiran kepada level-level lain. So, dia bagi peraturan kepada developer. Macam mana ada? Eh, yang mana-mana lain? Ya Allah! Dosa! So, di manakah si Zuan ni? Dia diorang join receiver lain kot. Alah, kita lambat lah sebab jurang lah full siapa. Sebab full. Aduh. Sebab korang lah semua. Kan? Tu tengok apa-apa tu situ eh. Jom, dia tengok apa-apa di atas tu. So, kita ambil minum dulu. Air orang? Kepala. Apa? So, kita... Ya Allah, dah berapa kali cakap. Ikro apa tu dah ikut. Super Idol 的笑容都没你的甜，八月初五的阳光都没你耀眼，热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。situ. Di mana satu eh? Tengok. Dah kecoh dengan Danny. Lepas tu ada King Fahir di atas ni. So, kita bersama dengan Shadow Rainbow Bomber tiba. Sorry. Bukan Shadow Rainbow Bomber yang ni. Saya Squad Berdasyat ataupun Squad. Okay. Baik, saya Rayap. Bukan Rayap eh. Boleh. Ya Allah. Di manakah Xiaomi? So, kita ada member bersama dengan Hifat Kehira ataupun nama panggil sebenarnya Trigger. Dan akhir sekali, Duke Daniel. Kawan kepada Trigger, eh. So, kita berada di duduk depan bahagian stage tu. So, di tengah pentas. So, saya bukan host, eh. Syanskan sifat lain. Syak ada ke atas? Bah. Kena prank semua. Di manakah? Tapi bohong. Selamat datang ke channel Squad Berdasyat. Kembali lagi kita bersama dengan Ifan Pro. Ni, Ifan Pro yang lol. Apa lol sangat? Abang Bomba! Celulu Bomba! Kenapa betul? Situ-situ ada Red Scott tu yang tempat kedai Broxburn. Yang dan pengurus gallery YouTuber. Bro. So, kita... kita buat silver baru tu. Minta maaf sebab Syam tersilap ucapan dah. Tak faham pula ke. So, kita... Jom tengok atas sekejap. Ni khas untuk VIP sahaja boleh di kebenaran.
So kita berada bersama dengan Ifan Pro dengan Red School. So tengok, jangan lupa subscribe pada siapa eh? Ifan Pro ataupun Ifan X 78. Okay? So kita tunggu si Syam terkuat. Yalah, mana bomba ni? Eh, bukan bomba ni. Syam lah. Syam masuk game lain. Ya Allah. Robin, kau biar betul lah. Kau lika main lah. Payah saya. Ah, acik. Yeah. BDRM, let's go. Berapa dekad berlalu, kita bikin sejarah. Gerak-gerak, gerak-gerak, gerak-gerak. Tangan para yang satu, satu mandi darah.